Dale. Dame. Uno la cosa me ya bikin romantis. Kau yuk, biar angin lain lah. Yuk, tu nampak jatuh. Aiman! Aiman! Kan paling ni kau orang. Ya, yang terlalu. Mereka ni boleh lupa no lele tu pun nak lele je ino ka ha apa yang ni tu lele lele ta ya ta ba kurang gap cok boleh ada pai kau nak lele apa ni cok you orang murah awal lima lele di dalam 28 ni nak awal lima cok you apa apa biar tak kena you. Ya. Lele ko 3 kilo 8 kerung. Lele 3 kilo 8 kerung. Marah pabi mentong kau. Pucuk 4 kilo yuk. Jauh ah. Pengen dulu keluar, babi barang. Lepo itu jauh mendoan. Cek laptop di bayu, papi barangan. Ya, tinggal hanali barang lagi. Api ubin bu, hentim cok. Ha, bang ni. Dah hai dok. Cahaya upah tabah bu. Belum takluk leh dah. Tanya. Mana yang kalian nak bang kau? Dia saya buka yuk. Orang nak kalah ni leh. Ana. Ana apa jawab kamu? Thank you.
Mana aja teh? Do satu. Ada itu apa? Phone. Berapa jadi apa? Berapa jadi apa? Kami lambat. Nih. Hei bangwan. Dia pun rayu lah. Nak hidang kan 1 kilo lebih kan. Garap buah kini. Garap buah kini. Dia pun RM20 bergaram pun. Pergi bakso lah kemangat lah. Dia pun RM20. Ajit. Ya.